Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala Amma ba' ah. Tuan-tuan dan perempuan rahimani wa rahimukumullah Sedang jemaah sekalian Hari ini kita akan memulakan Tafsiran dan tadabur Ayat yang pertama Jika ada kesempatan Kita akan sambung ayat yang kedua surah al balad Jadi ayat yang pertama adalah ayat yang Allah mulakan dengan sumpah. Allah bersumpah dengan apa dan kenapa Allah bersumpah? Insya-Allah kita akan dapat jawapannya setelah kita membaca ayat yang pertama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلاء. Ayat ini terjemahannya Aku yaitu Allah bersumpah dengan negeri ini. Okay. Ayat ini adanya huruf la. Kalau kita belajar bahasa Arab, la digunakan untuk menafikan. Dia boleh membawa maksud tidak. La maknanya tidak. Tetapi la dekat sini dalam konteks ayat ini bukan digunakan untuk la nafiah, bukan untuk membuat penafian. Tetapi la dekat ayat itu digunakan Ah, bukan digunakan untuk membuat penafian maknanya kalau kita terjemah la tu sebagai menafikan dia akan jadi terjemahannya seperti ini tidaklah aku bersumpah dengan negeri ini sebab la kat situ maksudnya adalah tidaklah uqsibu aku bersumpah bihadza dengan ini Al-Baladi Negeri jadi adalah satu kesalahan jika ayat ini bukanlah membawa maksud tidaklah lah kat situ bukanlah menafikan tetapi lah dalam ayat itu tujuannya adalah untuk menetapkan dan menegaskan tentang Allah itu bersumpah. Jadi ayatnya akan jadi seperti ini. Aku benar-benar bersumpah dengan negeri ini. Inilah sebenarnya makna pada ayat yang pertama. Jadilah kat situ adalah untuk menetapkan bahawa sumpahnya Allah itu menegaskan sumpahnya Allah itu maka diterjemahkan aku benar-benar bersumpah dengan negeri ini. Okey, kemudian kalimah uqsimu qasam. Qasam ni maksudnya sumpah. Uu tu aku. Qasam tu adalah bersumpah. Jadi dibunyikan uqsim aku bersumpah. Okey, apa makna qasam? Qasam di sini adalah tujuannya adalah sebagai tak iaitu menguatkan sesuatu perkara. Jadi apa maksud sumpah? Sumpah adalah menguatkan sesuatu perkara. Jadi untuk menguatkan sesuatu perkara itulah sumpah. Kenapa anda bersumpah? Kerana nak menguatkan sesuatu perkara. Tetapi sumpah itu tidak boleh tidak mesti disebut sesuatu yang besar secara khusus. Maknanya, kalau kita nak menguatkan sesuatu perkara, kita guna sumpah. Aku bersumpah. Tapi kita kena bersumpah dengan sesuatu yang besar untuk menguatkan sumpah itu. Maka kalau kita, kita bersumpah dengan apa? Dengan nama Allah. Tetapi Allah Ta'ala memilih untuk bersumpah dengan satu tempat yang sangat agung, yang sangat mulia disebutkan dengan nama Al-Balad. Sebab itu kalau kita belajar bab sumpah, kalau Allah bersumpah, mesti segala sesuatu yang digunakan dalam sumpah mestilah benar-benar perkara yang bererti dan bernilai dan dianggap besar dan agung oleh pihak yang bersumpah. Allah takkan bersumpah dengan sesuatu yang biasa-biasa, tak ada. Tapi Allah bersumpah sesuatu yang bernilai. Okey. Dalam ayat tadi, kita jumpa kalimah al-balad. Apa yang dimasukkan al-balad? Kita terjemah negeri. Tapi negeri apa? Maka negeri dalam ayat itu sebenarnya sudah ditentukan. Macam mana kita tahu ditentukan? Kerana ada huruf alif lam. Sebelum kalimah balat. Kan ada al-balat. Kalau ada alif lam, menunjukkan al-balad itu sudah dimaklumi dia panggil alif lam na'rifah dia dipanggil kata nama tetapi kata nama yang berbentuk al-ma'rifah yang sudah dikenali jadi negeri itu negeri apa yang Allah Ta'ala sebut al-balad itu maka para ulama sepakat di kalangan para ulama tafsir itu sebenarnya adalah makatul mukarram al-balad itu merujuk kepada Mekah jadi untuk menambahkan lagi keagungan uh, sumpah Allah dengan negeri Mekah tu mari kita ulang kembali nama nama lain selain disebut dengan nama Mekah ataupun Al-Balad kalau kita masih ingat kita pernah bentang tajuk ini, nama ini dalam surah At-Tin keluar tak? Ha. dalam surah At-Tin tapi At-Tin itu dah lama dah, dah ingat dah Ustaz. dia kata tak apa kita ulang kembali Kenapa perlu mengetahui nama-nama Mekah? Ingat, dalam Islam jika sesuatu itu agung, dia besar nilai dia, besar manfaatnya, dia akan ada banyak nama. Nama pertama memang kita sudah kenali disebut dengan nama Mekah. Memang ada dalam Quran. Contohnya dalam surah Al-Fatah surah nombor 48 ayat 24 jumpa perkataan bi batni makkah makkah ini biasa orang sebut ha. pergi mana lama tak nampak pergi makkah okey yang kedua dipanggil juga makkah itu dengan istilah bakkah ini dinyatakan oleh Allah dalam surah Ali Imran ayat 96 muka surat 62 Allah menyebutkan inna awwal baiti wudi'a lin-nasi lalladhi bi bakkat mubarak Selepas so, ni jangan pelik kalau ada yang dia sebut dia baru balik dari Bakkah. Maknanya Makkah. Dan nama ketiga yang Allah sebut bagi Mekah dan Makkah ini disebut dengan nama Ummul Qura ibu kota bagi orang Islam adalah Mekah. Ini dinyatakan oleh Allah dalam surah Al-An'am surah nombor 6 ayat 92 muka surat 139 Walidun zira ummal qura jelas jadi kalau baca ayat ni umul qura merujuk kepada Mekah dia panggil ibu kota terjemah dia untuk ibu induk qura kota dan nama yang keempat yang kita sedang belajar ini namanya adalah al balad okey dua kali kita jumpa kalimah al balad dalam surah Al-Balad. Dan nama yang kelima, kadang-kadang Allah sebut negeri Mekah ini dengan nama Al-Baldah. Al-Baldah. Yang ini boleh rujuk dalam surah An-Naml ayat 91. Muka surat 385 Allah mengatakan Innama umirtu an a'budarabbahadihi Beldah. Okay. Dan nama yang keenam. Agak-agak ingat tak nama keenam ni? Tak apalah saya tanya saya jawab. Okey. Nama dia dalam surah At-Tin. Apa dia? Al-Balad Al-Amin. Sama macam Al-Balad surah Balad. Cuma ada penambahan kalimah Al-Amin. Wahadhal balad Amin Demi negeri yang aman Dan yang ketujuh Allah sebut dengan nama Qaryah Seperti mana dalam surah An-Nahl Ayat 112 Daraballahu mathalan Qaryatan Kanas aminatan Mutma'innah Jumpa kalimah Qurnia. Dan yang ke-8 adalah disebut dengan nama Ma'ad. Seperti mana dalam surah Al-Qasas ayat 85. Tetapi ada satu lagi sebenarnya. Selalu kita sebut tanah haram, tanah haram kan? Mekah tu tanah haram. Allah sebut pada ayat Noah, pada nama yang ke-9 disebut Mekah tu dengan istilah Haraman Amina apa maksud Haraman Amina tanah haram yang aman itu maksud dia haram, tanah haram Amina, aman surah al ankabut ayat 67 muka surat 404 Allah menyebutkan awalam yarau anna ja'ina haraman Amina. Jadi setakat ini, ditemukan ada sembilan nama bagi memuliakan Mekah, maka namanya sangat banyak. Kerana keagungan Mekah itu, salah satu cara mengetahuinya disebut dengan namanya yang pelbagai. Baik, kita patah balik kepada uh, ayat yang sebentar tadi. Keluar tak, saudara? Okey. Apabila Allah bersumpah dengan negeri Mekah Al-Balad menunjukkan bahawa negeri Mekah itu mulia, nilai sekali. Apakah di antara ciri kemuliaan negeri Mekah yang pertama ia merupakan tempat kelahiran bagi Nabi Sallallahu ha, Alaihi Wasallam, Rasul Penghujung zaman, Rasul yang akhir adalah tempatnya di Makkatul Mukarramah. Yang kedua, Mekah merupakan tempat permulaan turunnya wahyu Al-Quranul Karim. Yang ketiga, di, Mekah adanya Ka'ab. Yang merupakan rumah ibadat bagi orang Islam yang awal-awal dibina oleh Allah Azza wa Jalla. Ingat tak disebabkan ada Kaabah inilah penduduk Mekah dapat menewaskan tentera bergajah Tentera bergajah tu mereka dimusnahkan oleh Allah dengan burung yang datang berbondong-bondong burung Ababil kerana apa? Kerana mulianya Mekah adanya Kaabah. Dan yang keempat di Mekah adanya Masjidil Haram yang merupakan masjid yang awal-awal dibina di atas muka bumi dan semua orang tahu bahawa Kaabah kiblat orang Islam dan Masjidil Haram fadilat semayang di dalamnya sekali solat subuh seperti solat subuh sebanyak seratus ribu kali salat kalau sekali salat subuh di Masjid At-Taqwa macam itulah Okey, <laughs> biasanya mulia, bukanlah tak mulia majlis taqwa ni, tuan-tuan ni orang yang mulia ni Okey, belajar Quran kelebihan ni yang kelima Mekah merupakan salah satu daripada tanah haram itu disebut, satu lagi Madinah, jadi Mekah campur Madinah, dua haram dia panggil Al-Haramain dua haram, haram ni maksud dia apa? Haram ni maksudnya haram. Banyak pantang larang dia. Okay, tak boleh bunuh haiwan, macam-macam. Okay, tapi masih lagi ada Abu Lahab kat situ lah. Sekarang ni. Okey, kelebihan yang keenam adalah merupakan tempat bermulanya peristiwa Isra' minal masjidil haram. Isra' dan Ma'raj. Dan kalau nak senaraikan, panjang lagi. Maka cukuplah ringkasan enam keutamaan bumi Makatul Mukarama. Allah jadikan sebagai bersumpah, sebagai sumpah. Dan pengajarannya dua, bukan sebelah itu satu. Yang pertama, sumpah digunakan untuk menegahkan sesuatu yang sangat penting. Apa yang penting tu kita akan jumpa nanti pada ayat yang keempat. Dan di sini kita dapat simpulkan Kemuliaan negeri Makkatul Mukarramah. InsyaAllah esok kita akan melihat perincian sumpah yang pertama pada ayat yang kedua ataupun kita sebut dengan apakah yang menjadikan Mekah itu mulia. Okay, InsyaAllah ni kita sambung esok lah. Hmm? Ayat yang kedua. Terima kasih banyak-banyak tuan-tuan atas perhatian, komitmen tuan-tuan dan puan Masjid Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga Allah memberikan ganjaran yang baik kepada kita semua. Semoga kita layak mendapat syafaat Al-Quran dan kita diampunkan dosa oleh Allah dan Allah memberi cahaya kepada kita. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم وبلا تفيء الهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سبحانك الله وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك